Apa ni? Ini macam rambut kuntilanak. Adakah kuntilanak ini? Ini rambut saya waktu si biasa. So ini waktu saya buat performance, saya performance dekat Studio Neon last year November. Dan saya gunting rambut saya. Sebelum saya gunting tu saya cat, saya celup rambut saya dengan acrylic sebelum saya rambut saya kita September saya gunting. Berkorbankan rambut sendiri-sendiri. So macam ni dia punya starting betting berapa ni? Okay, siapa yang nak ni boleh start betting eh? Selagi dia ada, selagi tu dia terbuka. Lepas tu kita ada ini, apa ni? Earth ni to represent earth, tanah. Mira ni api, angin dengan air. Jadi angin kita tak boleh nampak tapi kita boleh rasa. Jadi bila angin tu tiup, air bergelombang gitu. Ni pusat tanah air ni. Okay. So it's a four element of earth. Life. Okay. So yang ini style lah. Ni apa ni? Ini macam badut ke ni? Badut ni. Ini Pandora's box. Pandora box tu, ini punya box ni daripada soya milk punya kotak. Okay. So Pandora box ni dia boleh keluar macam-macam. So it's an element of surprises in your life. So you have to expect the worst in your life. So dia boleh datang yang baik, dia datang yang buruk. So kalau sebelah sini tu lebih pada keburukan lah. Dia akan kegelapan. I got something for you. Terima kasih. Boleh buat art. Ini red. I know you should have a use for that. Okay. Ini boleh macam-macam lah, surprises. Ini topeng, jadi gunakan daging meat punya ni sebagai poker. Jadi benda-benda gini, daripada kemampuan apa, gaya hidup, kemampuan anak kira. Sustainable lifestyle. Fresh ni. Kita buat gini. Kita masukkan gini terus.
art. Ya. Daripada pocket ni. Cantik ni ya. Oh, boleh buat, boleh buat apa pocket ni. Kau jahit eh? Ha, jadi it's all hand in show. Ni size 34. Ni size 34 eh guys. So all this is all this hand painted. Okay. So, this is all hand painted gini. So, apa ni? Punk. Punk is not the sound of music. Punk is lifestyle. Ini pakai apa ni? Pakai cat enamel. Cat enamel. Cat minyak. Cat minyak. Jadi dia cuci dia okey, dia tak tak runtuh lah warna dia. Oh, dia bukan macam kalau orang painting tu bukan eh? Bukan dia tu acrylic. Dia tu cat minyak.